Okay, Assalamualaikum warahmatullahi wabarakatuh. Saya Coach Hanafi daripada Syiab Badminton Academy. Okay, yang mana dah masuk ataupun yang baru tengok, bolehlah share video ni supaya ilmu yang kita kongsikan ni dapat kepada semua orang lah. Semoga ilmu yang kita hantar ni membawa berkat. Untuk tajuk hari ini kita akan fokus pada cara pemilihan raket. Ini kebiasaannya isu yang ramai kadang-kadang terfikir macam mana untuk mendapatkan raket yang baik, maknanya memuaskan hatilah selepas membuat pembelian. Okey, di sini ada beberapa tips lah untuk kita melakukan pembelian raket. Sebelum saya nak kongsikan sedikit, kita kena memahami dulu raket ni adalah satu alat yang kita gunakan di dalam sukan badminton lah. Kita menggunakan alat ni untuk memukul shuttle. So kita kena memahami raket ni adalah satu alat lah. So dia sama macam ke hukum fizik. Secara basicnya, makin berat kita punya raket, makin powerful lah kita punya pukulan ataupun makin kuat. Sebab momentum pergerakan tu akan lebih kuat daripada raket yang ringan lah. Okey, itu secara basic dia. So kita akan pergi ke seterusnya. Okey, kalau ikutkan pada basic adalah makin berat raket, makin kuatlah ataupun makin powerful raket tu. Cuma kita kena memahami beberapa perkara. Ada faktor-faktor lain yang akan merubah basic untuk pemilihan raket tu. Antara contohnya kekuatan seseorang yang memegang raket. Contohnya siapa yang beli raket, siapa yang akan menggunakan raket itu. Dia akan menjadi agak subjektif terhadap kesesuaian raket. Secara mudahnya kalau kita untuk memilih raket adalah mengikut kesesuaian kekuatan tangan, supaya ayunan kita adalah berkualiti lah. Okey, macam contoh, kalau kita ikut hukum fizik, maknanya makin berat sesuatu barang tu, maka maknanya makin jauh lah kita boleh lontar. Tapi macam contoh, kalau kita menganggap kita pegang dumbbell, mungkin kalau 2 kilo untuk kategori dewasa, dia boleh baling sangat jauh. Tapi kalau contoh kita suruh dia angkat 10 kilo dumbbell, kita baling 10 kilo dumbbell tu agak-agak jauh dah. Konsep dia sama je dengan raket. Mana konsep pemilihan raket adalah sama macam contoh yang saya berikan tadi lah. Itu adalah antara yang perlu kita faham dulu. Seterusnya, kita kena ingat yang designer raket ataupun kilang-kilang raket ni, dia hanya membuat raket ada 2 tujuan saja. Pertama, raket yang dibuat untuk pukulan itu menjadi powerful. Dan satu lagi adalah untuk orang cakap design raket itu adalah untuk membuatkan raket itu kontrol lebih baik lah untuk pengguna raket itu sendiri ataupun pemain lah. Maknanya yang designer ataupun kilang, dia kebiasaannya dia fokus raket itu adalah kepada power dan juga kontrol, secara mudahnya. So sekarang ni kita ada berbagai pemboleh ubah lah. Pertama, berat raket. Kedua, kekuatan seseorang. Dan ketiga adalah orang yang membuat raket. Secara mudahnya kilang lah.
Okey, faham tak hak yang setakat ni? Okey, ada 4 perkara yang boleh kita consider semasa pemilihan raket. Pertama adalah berat raket. Kedua adalah balance raket tu. Maksudnya balance raket ni dekat mana point balance. Kita kena tengok point balance, macam kita ukur dia betul-betul di tengah ke, ataupun point balance dekat dengan raket ke, ataupun point balance dekat dengan grip. Kita boleh tengok. Sebagai contoh, kalau point balance dekat dengan kepala raket, bermaksudnya kepala raket ni berat lah. Bila kepala raket ni berat, maksudnya raket ni didesainkan untuk bermain secara powerful. Kalau kita punya point of balance dekat dengan grip, adalah bermaksud bahagian grip lebih berat daripada bahagian kepala. Dan dia didesainkan untuk player yang suka pada kontrol. Okey, weight ni dalam market, kalau ikutnya kita biasa tengok kod dekat raket, dia ada 2U, 3U, 4U, 5U. Sebenarnya simbol kod tu adalah membawa maksud kepada berat raket. Sebab benda 1U tak ada, sebab dulu sebelum sebelum keluarnya kod 2U, 3U ni, dia orang menggunakan kod U dan M. Maksudnya mungkin zaman dalam 90-an dia menggunakan kod U dan M lah. Kod U saja dulu dia menggunakan mana melambangkan berat raket antara 95 ke 99 gram. Dan untuk M antara 100 ke 105 gram lah. Tapi melalui perubahan teknologi, sekarang pengeluar mampu mengurangkan beban raket supaya lebih efektif dalam penggunaan. So sekarang kebanyakan dalam market dia akan menggunakan kod 2U, 3U, 4U, 5U. Kalau ikut sekarang ni, hak yang paling mudah kita nak dapat adalah 2U dan 3U. Tapi di dalam market Terengganu dia agak berbeza bagi saya. Sebab kita punya market kebanyakannya ada raket yang jenis 4U. Mungkin ni adalah favorite weight untuk market di Terengganu, untuk 4U. Okey, untuk 2U berat dia antara 90 ke 94 gram. 3U 85 hingga 89 gram. 4U 80 hingga 84 gram. 5U adalah 75 dan hingga 79 gram. Dan 6U sebenarnya ada, tapi agak rare spesies ni. Kalau siapa dapat memang agak limited edition lah bagi saya. Berat dia mungkin bawah pada 75 gram lah. Okey, itu adalah weight racket. Maksudnya bila kita tahu weight racket berapa, dan kita kena tahu berapa kekuatan lah yang tangan kita ada. Yang kekuatan kita weight racket. So weight racket ni orang cakap memang perlu yang tahu weight racket yang mana sesuai dengan tangan adalah orang yang menggunakan sendiri. So kalau kita minta pendapat orang boleh, tapi yang paling sebaiknya adalah anda menggunakannya sendirilah. So seterusnya, kebiasaannya di raket kita akan dapat nampak dua kod yang ada 6U dan kod yang ada di raket biasa dekat kom tu biasa ada yang U dan juga G. G ni adalah untuk size handling ataupun size grip raket tu yang tempat kita pegang. Dia biasa ada G3, G4, G5. Kalau tak silap saya dalam market Terengganu ni banyak yang G4, G3 rasa, tak silap. Okey, untuk handling, dia sebenarnya macam mana kita nak tahu kita perlu handling yang besar ke, yang kecil ke, adalah kita tengok saiz kita punya tangan lah, jari. Maksudnya kalau makin kecil, makin besar tangan kita, makin besarlah handling yang kita akan pakai.
Biasanya yang besar kita akan saja pakai G4, G5 lah. Kalau yang kecil kita akan pakai yang G3. G3 ni memang sesuai untuk kebiasaannya, didesain untuk wanita lah. Tapi biasanya lelaki pun ada juga yang apa ni orang cakap, yang ada tangan yang kecil, jari yang kecil. Kuat ngak lagu background. Dengar kisah. Tutup dah lagu. Ingat ke slow lagu belakang. So kena sesuaikan antara berat raket dengan grip raket supaya kita dapat memegang dengan selesa lah. Ni antara tips pertama adalah berat raket. Grip ni penting. Kalau kita pakai handling yang terlampau besar, kita punya grip tak kemah lah. Maksudnya kita nak swing agak tidak selesa. So cari yang grip yang betul ngangam. Cuma berat raket dan juga besarnya handling kita boleh ubah lah. Maksudnya kita boleh ubah secara orang cakap maksudnya berat raket kita boleh ubah melalui sama ada kita letak, macam contoh dulu ada yang ikat tali raket dekat frame raket di atas tu. So ada juga yang jenis letak orang panggil grip yang lebih berat. Tu antara pun boleh ubah untuk mengubah berat raket yang sedia ada. Dan handling kita boleh bermain secara cakap kalau tersalah boleh handling yang kecil, kita boleh ubah dia melalui grip yang kita beli, kita balut secara yang lebih besar lah. Tu antara perkara pertama yang kita boleh consider lah weight racket. Okay, yang kedua adalah balance of point. Macam saya cakap tadi dari yang awal, macam mana nak cari balance of point, kita kena ukur lah, nak tahu powerful ke atau control. So player yang suka bermain secara agresif dan juga orang cakap suka smash aku, secara bahasa mudahnya suka melakukan pukulan smash. So untuk pukulan raket, balancing raket tu sebaiknya berat di bahagian kepala lah untuk yang suka lebih agresif. Dan untuk yang lebih pada kontrol, lebih baik menggunakan raket yang handle yang lebih berat lah. Okay, poin yang ketiga adalah stiffness of shaft. Maksudnya batang raket tu lah yang kat tengah-tengah. Okay, kalau dulu kebanyakan design dulu kita punya raket banyak fleksibel, maksud dia bergoyang. Dia ada dua lah. Satu adalah fleksibel, satu adalah stiff. Stiff ni maksudnya kerah ke lembut batang semudahnya. Okay. Apa yang membezakan dua benda ni adalah kalau untuk yang fleksibel, dia punya batang tu agak lembut, so kita lebih mudah untuk kontrol raket. Kena faham untuk kontrol raket. Tapi akurasi pukulan akan tidak tepat. Maksudnya bukan dia akan lari daripada ketepatan sebab ada goyang semasa kita melakukan pukulan. Sebelum raket bersentuh dengan shuttle, akan ada satu gegarang dulu sebelum kita pukul shuttle. So akurasi terhadap akurasi shuttle akan jadi lebih rendah lah. So tu untuk yang fleksibel punya frame. Kalau untuk stiff punya frame, dia punya batang ni agak kerah. Dia memang susah nak untuk vibrate lah, ataupun susah untuk orang panggil secara apa panggil melatung.
So dia agak susah untuk kontrol. Maksudnya masa kita handle dia agak rasa tidak berapa selesa, dan kelebihan dia, kita pukul bola lebih orang cakap akan jadi lebih accurate lah, sebab dia tak ada gegarang, dia hanya akan bergerak satu flow sahaja. Tu yang membezakan stiffness of sheet lah. Maksudnya kita kena tahu dulu raket macam mana nak beli, fleksibel ke ataupun stiffnya batang. Okay. Yang ketiga stiffness. Yang keempat adalah bentuk frame raket lah. Bentuk frame raket ni kebiasaan dalam market sekarang kita dengar adalah yang berbentuk style isometrik lah. Dan agak suka kita nak cari yang conventional punya frame, sebab dia yang lama punya bentuk agak bulat. Sebab isometrik ni adalah design yang di-upgrade. So bila design di-upgrade, yang lama tu mungkin bukan jadi favorable lah untuk sebahagian besar pemain. Kelebihan isometrik ni, yang lebihnya dia adalah dia punya ada banyak ruang, ataupun dia lebih besar dia punya pembentukan, dan pukulan kita lebih orang cakap lebih padu lah sikit. Maksudnya sebab dia banyak, kita punya kualiti pukulan akan lebih banyak, persentif kualiti pukulan akan lebih tinggi lah, sebab banyak ruang yang kita boleh pukul shuttle tu dengan kualiti. Macam conventional frame ni, yang frame bulat tu kita cuma perlu terpaksa kena pukul di bahagian tengah supaya mendapat satu pukulan yang lebih kualiti lah. Ini Daniel. Hai Daniel, mandi lagi. Okay. Tu antara perkara-perkara yang boleh kita consider lah. Ada 4 perkara yang boleh kita consider supaya bersesuaian. Kebiasaannya ada satu isu, kadang-kadang kita pergi kat market kan, ada yang jenis orang cakap kita tengok player macam dalam TV pakai Chong Wei ke Lindang ke pakai raket jenis ni, so kita rasa nak beli raket sama macam ke Lindang pakai supaya nampak lebih style lah. So sebenarnya benda tu agak bagi saya cara tu agak tak berapa efektif lah, sebabnya adalah kita hanya menumpukan pada style ataupun design supaya kita nampak lebih bergaya je lah. Tapi untuk bermain secara orang cakap selesa, mungkin ada kekurangannya lah. Sebab kita kena faham beberapa benda. Raket yang mahal ni adalah kebanyakannya macam Yonex, Vital, Li-Ning adalah dia design untuk advanced player. Advanced player ataupun intermediate player. Intermediate player ni macam ke state player. Advanced player mungkin dia punya kategori adalah international punya player lah, world punya player. So untuk beginner, kadang-kadang dia bila membeli raket yang orang cakap sama macam world pakai, dia agak bila pakai tu dia agak tidak selesa lah bila kita melakukan ayunan ke ataupun kita bermain, sebab dia memang didesign khas untuk national player. Okay, kita kena faham international player ni dia punya strength memang agak tinggi, sebab dia mendapat training yang proper dan lebih baik lah. So dia akan mengeluarkan satu jenis raket yang mungkin agak berat sedikit daripada yang biasa kita pakai. Yang pertama, dan kekerasan batang raket itu akan lebih keras lah, sebab untuk sesuai dengan advanced player punya spek. So kalau contoh kita nak pakai agak harga yang lebih raket yang lebih mahal ke ataupun raket yang lebih kualiti ke,
sebaiknya cuba membeli raket yang player wanita yang pakai. Sebab dia punya weight mungkin boleh sesuai untuk player untuk dewasa lelaki lah. Sebab strength dia berbeza antara satu sama lain. Berbeza lah, mungkin agak sama antara satu sama lain. Sebab dia perempuan, kita wanita, dan dia perlu player. Mana suggestion saya, kalau untuk beli raket yang advance player pakai, tetapi kita ni adalah beginner ataupun intermediate, sebaiknya membeli raket yang digunakan oleh player wanita lah, yang international punya player. So tu antara beberapa tips lah yang boleh pakai untuk dalam pembelian raket. So jangan terlampau terikut sangat dengan marketing, jangan terlampau terikut dengan gaya ataupun idola kita pakai, sebab benda tu kadang-kadang mungkin tak sesuai untuk kita, sebab dia design adalah untuk advanced player. Okay, tu antara tip yang boleh digunakanlah semasa membeli raket. Dan makin lama kita menali, makin kita banyak test, mungkin kita lebih mengenal secara lebih tepat lah kita punya strength, kita punya handling, kita punya steel, kita punya shape raket. Tetapi kita kena ingat beberapa perkara lah. Macam contoh, walaupun kita boleh memilih satu raket yang bagus ataupun yang sesuai dengan kita, tapi benda tu hanyalah memberi kesan dalam 5% ke 6% sahaja untuk performa kita lah. Bukan bermaksudnya raket sedap kita akan main sedap tak. Cuma bila raket sedap ni kita akan lebih selesa lah, dan kita tidak terganggu dengan perkara-perkara yang lain lah. Maksudnya kita rasa lebih selesa dalam pergerakan, dalam pukulan, dan kita akan lebih seronok untuk bergerak. Itu saja yang mungkin bawa kelebihan dalam pemilihan raket yang lebih baiklah. So yang mana ada soalan boleh komen. Kalau sempat saya jawab dalam live, saya jawab dalam live. Kalau tak sempat, insyaAllah kita akan buat live secara live yang lain dengan tajuk yang persoalan yang anda ingin mencari jawapannya. Sekian daripada saya. Assalamualaikum warahmatullahi wabarakatuh.